di Kelantan, 5 buah bot bernilai RM2.5 juta bersama hasil tangkapan dirampas dalam Ops Gelora Khas yang dilakukan secara bersepadu antara pasukan polis marin PPM wilayah 3 Pekalan Kubur, Jabatan Perikanan dan pasukan gerakan udara Polis Diraja Malaysia PDRM. Kesemua bot ditahan sekitar perairan Tok Bali, Pasir Putih dan Tok Bai, Pekalan Kubur bermula 18 Jun lalu. Turut dirampas 960 liter minyak petrol yang cuba diseludup ke negara jiran dianggarkan bernilai hampir RM2,000. Komander PPM Wilayah 3 Deputi Superintendent Muhammad Razlin Abdul Manaf berkata 5 orang tekong rakyat tempatan dan 25 awak-awak warga Thailand dan Vietnam berusia antara 25 hingga 50 tahun turut ditahan. Kes disiasat mengikut Seksyen 8(B) Akta Perikanan 1985 kerana melanggar syarat lesen. Saya bagi pihak Komander Pasukan Polis Marin menyeru orang ramai supaya menyalurkan maklumat kepada Pasukan Polis Marin supaya kita sama-sama dapat memastikan laut kita selamat dan bebas daripada ancaman luar. Beliau bercakap dalam sidang media di Tumpat. Ini merupakan kejayaan terbesar operasi menerusi jalinan kerjasama strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS. Aktiviti penguatkuasaan akan diteruskan bagi memastikan tahap keselamatan sempadan negara berada dalam keadaan terbaik.